Kursus ataupun subjek aero angkasa ni sudah pun dimulai pada tahun 2002 di Sepang. Tetapi waktu tu kita menghantar pelajar kita untuk training praktikal waktu mereka di tahun akhir di pusat-pusat latihan lain untuk di syarikat-syarikat lain lah. Kita hantar ke Malaysia Airlines, ke Air Asia dan sebagainya dulu. Sebab sebelum mereka graduate, mereka mesti menjalani latihan praktikal selama setahun sebelum pelajar-pelajar ini graduate. Dan kali ini kita telah pun mempunyai syarikat yang mengendalikan tempat latihan praktikal ini untuk pelajar-pelajar kita. Jadi mulai daripada tahun ini, sebanyak 50 orang daripada pelajar kita menjalani latihan praktikal di pusat bawah MARA sini. Ini merupakan pusat latihan menyelenggara dan memperbaiki pesawat di bawah MARA. Dan saya kira MARA merupakan yang pertama. Merupakan AAT ni, anak syarikat MARA ni merupakan yang pertama yang boleh, yang mana student kita selain daripada belajar teori tetapi praktikal pun dibuat di dalam, di bawah MARA sendiri.